TV KPM Titik pulang modal kau nak dapat yang kira kiranya adalah TPM sama dengan kos tetap bagi dengan harga tolak kos berubah seunit. Oh bahagi ingatkan kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri yang bersiaran secara langsung di Didik TV. Bukan apa sebab Akmal ni dulu ambil subjek apa ni perniagaan. Yang mana kita nak belajar hari ini sebab ada satu uh, bab tu dekat yang mana kita kejap lagi nak masuk ini titik pulang modal ni saya rasa kepada peniaga-peniaga di luar sana ataupun future nanti kan murid-murid nak buat bisnes ke kita kena tahu ni macam mana nak cari titik pulang modal ha kalau tak tahu habis ha jadi sebab itulah anda semua jangan risau kita akan bersama dengan seorang cikgu daripada Pop Dixon ha yang nama diberikan adalah nak tahu siapa jom kita tengok profil guru hari ini oh bahagi ingat kali Kita bersama dengan Cikgu Hamzi ah, Nampak? Sama kan dengan gambar Adam tadi Assalamualaikum Cikgu Waalaikumsalam Orang Wabarakatuh. Akmal Ya cukup segak Cukup ceria Inilah Cikgu Hamzi Yang diberikan namanya ah, Cikgu saya nak tahu Perniagaan ni kan Ada orang kata Kalau kita tak faham dia, Macam mana kita nak cari Dia punya orang kata kira-kira lah Macam tadi saya Buat titik pulang modal kan Cikgu Betul Sebenarnya perniagaan ini uh, dia banyak yang kira-kira ke atau kita kena menghafal sebenarnya cikgu Okey Kemal terima kasih eh soalan tu sangat berguna untuk pengetahuan hmm. kepada penonton dan para pelajar sekalian yep. jadi untuk perniagaan ini sebenarnya kita ajar secara teorinya mm -hmm. bagaimana uh, pelajar boleh terlibat dengan perniagaan mm -hmm. dan bagaimana dia boleh tulis jawapan tu dengan baik dalam peperiksaanlah okay. cuma pengiraan kalau tingkat 4 bab ini saja yang ada pengiraannya Okey. Ha, tiga tingkatan lima ada jugalah pengiraan. Uh -huh. Tapi tak adalah banyak sangat. Oh. Ha, dalam, mungkin dalam keperluan 10 ke 15 markah mungkin. Mungkin? Ha, ya. Uh -huh. Sebut pasal bab cikgu. Hari ini kita nak belajar bab apa cikgu dalam perniagaan? Okey, kalau ikutkan kita akan belajar hari ini bab tiga tiga kata empat. Penetapan uh -huh. visi, misi dan objektif. Tapi okay. memandangkan ini bahagian kedua. Masjid. Kira kita akan belajar di penghujung bab ini berkaitan faktor yang dipertimbangkan untuk menetapkan visi misi dan objektif uh -huh. serta apakah kesan kepada perniagaan tu jika dia gagal mencapai matlamat perniagaan itu dia bab yang kita akan belajar sekejap lagi tapi sebelum itu kami di didik TV sedang melakukan protokol kesihatan jadi dengan itu cikgu kita nak pergi ke sini dulu untuk kita lakukan sanitasi jom cikgu okey boleh okey Alright, kat situ cikgu ada hand sanitizer, okay. jangan lupa saya pun kena pakai juga hand sanitizer cikgu yeah. Okay, baik kita sentiasalah eh. jaga sama kita betul, cikgu betul. Betul. kan, insyaAllah supaya uh, terputusnya rantai COVID-19 ini Okay, cikgu kita dah tahu yeah. dah, tadi cikgu cakap kan mengenai dalam perniagaan ini, hanya bab ini saja kita akan ada kira-kira Betul uh, Tapi saya nak tahu juga pandangan pelajar mengenai subjek perniagaan, atau acana itu, senang ke susah? Jom kita tengok Didik TV KPM Saya sedang menyiapkan latihan yang diberi oleh guru Sampai membuat nota perniagaan 3 dan 5 Pada mula belajar perniagaan Saya sudah tertarik dengan mata pelajaran ini Kerana ia berkaitan dengan kehidupan sehari-hari kita Bukan hanya tentang aktiviti perniagaan semata-mata Tetapi ianya meliputi isu semasa yang berlaku Di dalam dan luar negara Tetapi sejak tahun 2020 Banyak yang telah berlaku disebabkan oleh pandemik COVID-19 tetapi ini bukan tahanan bagi saya untuk tetap mengikuti kelas PTPR dan konsisten membuat ulang kaji menggunakan pelbagai medium seperti TV, TV KPM. Okey, jom kita belajar bersama Cikgu Hamzim. Kawan -kawan, saya pelajar perniagaan SPM 2021. Ada 11 bab yang perlu dikuasai. Salah satunya bab 3 tingkatan 4 berkaitan penetapan visi misi dan objektif perniagaan. Oleh kerana tajuk ini agak mengelirukan, saya mengambil pendekatan mengulang kaji soalan percubaan dan SPM sebenar supaya saya boleh faham dan tasaklah konsep. Makin banyak latihan kita buat, makin cerah peluang kita cemerlang nanti. Hai semua, Sabtu perniagaan telah banyak membantu saya untuk membuka minda saya dengan mengambil tahu isu-isu semasa yang berlaku di sekeliling saya. Perniagaan bukan sekadar belajar tentang perniaga, untung dan rugi semata-mata. Tetapi lebih kepada aktiviti kehidupan kita seharian. Bagi saya, calon SPM tahun 2021 Ulang kaji secara konsisten walaupun pembelajaran secara PDPR perlu dijalankan setiap setelah bertanya dan merujuk dengan guru. Selain itu, gunakan pelbagai jenis sumber pembelajaran bagi meningkatkan lagi kefahaman. Apa kata kita membuat ulang kaji untuk bab tiga tingkatan empat, bernyataan misi, misi dan objektif. Jom! Didik TV KPM itu dia pandangan pelajar mengenai subjek perniagaan. Cikgu, saya sukalah tadi ada salah satu anak murid tu dia ada mengatakan subjek perniagaan bukan saja kita tahu pasal untung dan rugi, Betul. tapi kita juga belajar mengenai aktiviti harian. Nah, itu take note eh untuk pelajar-pelajar mengambil subjek ini. Okey, kita nak berhenti rehat. Selepas ini kita akan mulakan kita punya pembelajaran bagi subjek perniagaan dalam rutu sukses SPM 2021. <laughs> Sama tak cikgu? Didik TV KPM Didik TV KPM Ya, ya, masih menyiarkan Dr. Success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri. Baik, sekarang ini kita nak perkenalkan siapa pula sekolah pilihan hari ini. Katanya mereka ini semua datang daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Raja Jumaat Port Dickson Negeri Sembilan. Siapakah mereka? Jom, ini dah Assalamualaikum. Apa khabar? Selamat sejahtera. Ha, ada tujuh orang hari ini, cikgu. Eh? Oh, ramai hari ini. Ramai, cikgu. Kita ada ramai. Okey. Kita mulakan daripada Chong... Betul ke? Ah, itu Leng Loi. Ha, macam mana saya nak pronounce nama awak? Cuba awak perkenalkan diri awak. Boleh? Selamat petang semua. Okay. Nama saya Chong Jing En, calon perniagaan SPM 2021. Okey, cerita-cerita awak Jing Ang. Ah, ha? cita cerita-cerita saya. Yap. menjadi seorang chef. Chef. Wah, wow. ini mesti pandai masak ni. <laughs> Wah, wow. okey okey. Bagus bagus. Okey, seterusnya uh, siapa namanya Raj, betul ke? Uh, ah, yeah, ya betul. Okey, perkenalkan nama awak dan juga cita-cita awak. Silakan. Ha, ah, nama saya Kishan Raj. Ha, ah, saya nak menjadi seorang usahawan yang berjaya masa depan. Ha, ah, awak nak buka bisnes apa ni Raj? Boleh saya tahu? Ah, saya ada plan bisnes franchise. Ooh, franchise. Nice. Okey, okey. Good, good. Okey, seterusnya. Dia Izati. Siapakah dia? Ini dia. Hai. Nama saya Dia Izati. Ini um, saya nak jadi cikgu tadi kak. Oh, Cikgu Tadika. Ini mesti suka kanak-kanak, Cikgu, kan? Bagus-bagus <tuk> ah, okay. dia. Okey. Seterusnya, namanya adalah S-R-Y-H-A. Macam mana saya nak sebut nama awak ni? Asyar Suraya. Ah, Suraya. Suraya. nama saya Suraya. Saya nak jadi TV host. Wah! Wow. <tuk> Ambil akmal. Okey, Suraya. Kejap lagi. Saya ada satu tugasan untuk awak. Okey, sekejap lagi tau. Okey, bagus-bagus. Ah, ha, seterusnya yang berbaju kuning. Ha, sila perkenalkan diri awak dan juga cerita-cerita awak. Nama saya Yong Kong Yop dari SNK Raja Jumaat. Mhm. Uh Cita-cita -huh. saya nak jadi satu businessman. Business. Okey, you nak you nak business apa nanti? Uh, buka kedai Buka kedai. Ah, okey. Saya pasti semua bisnes nak buka kedai kan. Kedai Betul. apa? Nanti dia akan jawablah. Ah, ah banyak sangat general tu kan. Okey, ini ada dua orang. Eh, ah, dah jadi satu orang balik dah. Ah, Laily. Betul ke Laily? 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 Ha, awak? Ha, Laily? Laily? Ah oh. Uh. Nampaknya dia tak berminat kot. Mungkin ada masalah lainlah tu. Ya, yeah, nanti dia akan uh. masuk balik. Uh, Okey, okay, jadi kita dah kenalkan pelajar-pelajar uh, daripada SMK Raja Jumaat cikgu. Yeah. Jadi tanpa membawa masa lagi, ayo kita mulakan kelas kita bagi subjek perniagaan bersama dengan cikgu Hamzi. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan, Cikgu. Okey, terima kasih, Akmal. Dan sama. enam orang pelajar saya yang turut serta pada hari ini. Nanti Laili akan bersama dengan kita. lah. Ya. Yeah. Okay, jadi, uh, untuk tajuk yang saya dah terangkan tadi pada awal tadi. Mm -hmm. Jadi, saya harap semua pelajar uh, menyediakan buku catatan. Lah. Mungkin pelajar tingkatan lima tahun ini tak ada buku teks tingkatan empat. Tapi mm -hmm. mungkin boleh menggunakan rujukan ataupun uh, menggunakan bahan yang saya akan bentangkan ini sebagai catatan. Lah. Okey, jadi hari ini penting ke bab tiga tingkatan Uh, empat ni sebab bab tiga ni kadang-kadang pelajar rasa susah untuk membezakan antara visi, misi dan objektif yep. tapi kita tengok bagaimana pentingnya bab tiga ini yes. kalau tengok SPM 2018 untuk soalan kertas satu tak lah soalannya sebab oh. ini ialah uh, tahun pertama tahun oh, okay. pertama okay. perniagaan ini uh, disoal dalam perpesan SPM mm -hmm. jadi kertas dua ada lebih kurang enam markah dan SPM 2019 ah, markahnya ada banyak tu. ada lebih mm -hmm. kurang kertas satu lima soalan dan kertas dua ada lima belas markah Okay. Kali-kali tahun ni SPM yang baru dijalankan pada bulan Mac yang lalu. Yep. Uh, sebab soalan tu kertas tu tutup. Saya mm -hmm. tanya dengan pelajar aja lah. Okay. Tanya dengan pelajar dia kata kertas satu ada, kertas dua pun ada soalan berkaitan visi misi objektif. Oh, Jadi okay. tajuk ni memang sangat penting supaya para pelajar semua bersedia untuk kuasai dengan baik. Mm ha, -hmm. nah, Okey, Akmal. kemarin untuk tajuk ini di akhir pembelajaran saya nak semua pelajar boleh menghuraikan tujuh faktor yang dipertimbangkan untuk menetapkan visi misi objektif. Yeah. Seterusnya, menerang dan menilai kesan perniagaan yang gagal mencapai matlamat. Okay, jadi, para pelajar saya yang ada bersama saya ini bersiap sedialah. Banyak soalan saya nak tanya. <laughs> okay. Okay, kita yang, mulakan. Yang penting, cikgu. Laili mana? Laili, Laili oh, tak Laili. masuk lagi ke? Laili? Oh, dia tak masuk lagi. <laughs> lagi. Okey, tak apa. Nanti dia akan cubalah itu. Okey. Okey, jadi saya senaraikan di sini adalah uh, tujuh faktor yang dipertimbangkan untuk menghasilkan visi, misi, objektif perniagaan uh -huh. dimulakan dengan pertama, pemaksimuman untung, yang kedua, pertumbuhan perniagaan, ketiga, penyediaan perkhidmatan, diikuti daya saing, jualan, share pasaran, dan juga titik pulang modal. TPM. Okey, jadi bila nak ingat tujuh ni mungkin kalau pelajar tak ingat, jadi uh -huh. saya sediakan sikit uh, akronim yang mudah lah. Okay, iaitu? Kalau Akmal tengok pun mungkin boleh ingat. Hmm. Uh, key point dia ialah timbang VMO. Yang mana perkara yang boleh ditimbangkan. Lah. Okay. Timbang VMO, TPM pasti dapat untung jual share perkhidmatan. Kalau Akmal tak belajar perniagaan, TPM tu apa Akmal? timbalan perdana ah ha, mungkin dia boleh jadi timbalan perdana menteri ya. tapi apabila pelajar perniagaan yang hafal ni dia akan titik sebut Titik pulang modal yes pandai titik pulang modal lah ya. jadi tpm pasti dapat untung jual share perkhidmatan okay. tak apa dia tak ikut urutan pun tak apa ah. yang penting point tersebut ada faktor yang dipertimbangkan iya ah ha, jadi ingat benda tujuh yang ni uh -huh. buat catatan Okay yang pertama saya nak menceritakan tentang pemaksimuman untung uh -huh. bagaimana perniagaan tu kita rasa boleh dapat untung ya hmm, saya tanya pelajar saya lah Okey. Hmm. Siapa nak jawab? Macam mana perniagaan tu dikatakan berjaya mendapat untung? Kita tanya ni cikgu, TV host, TV host. Ah, TV host. Ha, ah, Suraya. <laughs> Suraya. Suraya, macam mana perniagaan tu kita kata dia berjaya mendapat keuntungan? Hmm. Dia punya um... Dia punya apa Sekarang dia punya apa? Cikgu. Apa? Uh... Nak soalan lagi sekali ke? Ah, ha, macam mana kita nak tahu dia perniagaan tu untung? Jawapan. Oh, dia tak pasti je ke? Okey, tak apa. Ya, yeah. okey. Jadi hari ini saya bagi tahu untuk pastikan kita dapat untung yang maksimum ni, hmm. kita boleh tengok kemampuan perniagaan memaksimumkan mem hasil dan meminimumkan kos. Okay. Jadi bagaimana situasi itu berlaku? Hmm -hmm. Apabila jumlah hasil yang diperolehi melebihi jumlah kos yang telah dibelanjakan di awalnya. Lah. Ya, yeah. ha, jadi okay. jumlah kos yang dah tolak semua kos yang terlibat, mm -hmm. ada lebihan duit, ah ha, itulah mm -hmm. kita sebut sebagai untung dalam perniagaan. Ya. Yeah. Ha, jadi perkara ini perlu dipertimbangkanlah. Mm -hmm. Okey, yang kedua, kita terus kepada pertumbuhan perniagaan. Kalau sebut ayat pertumbuhan perniagaan, kalau ikut maksud di sini dalam buku teks kamu boleh tengok, ialah peningkatan dalam perniagaan tu dari semasa ke semasa. Kita boleh tengoklah sebenarnya bagaimana sesebuah perniagaan tu kita kita rasa dia telah mencapai pertumbuhan perniagaan. Dalam konteks perniagaan ni kita boleh tengok dua perkara. Apa perkara tersebut? Adakah pelajar saya nak cuba? Kishan Raj. Bagaimana sesebuah perniagaan tu kita kata dia telah mencapai pertumbuhan perniagaan? membuka cawangan. Okey, bagus. Membuka cawangan baru. Yang pertama, membuka cawangan baru. Betul ke saya punya yang pertama? Okey. Pembukaan cawangan yang baru. Maksudnya daripada satu perniagaan, And then dia mau mengembangkan lagi perniagaan ini di tempat lain dengan nama yang sama lah. Jadi kita boleh katakan perniagaan tersebut telah mencapai perkembangan perniagaan. Yeah. Yang kedua pula uh, Kong Yok. Hmm. Asalnya apa? Bagaimana perniagaan itu mencapai pertumbuhan perniagaan? Membesarkan saiz perniagaan. Okey, bagus. Terima kasih, Kong Yoke Sebab soalan ini soalan tingkatan 4 Pelajar ini tingkatan 5 hmm. Bila saya masuk dalam kelas, saya memang akan buat soal jawab sebelum mereka duduk. Oh. Ha, saya akan tanya, okay, macam mana perniagaan tu boleh capai pertumbuhan? Jadi yeah. mereka ni macam dah biasa. Ah. Ha, jadi sebagian ini sebenarnya macam latihan ulang kaji. Lah. Sebab kalau saya nak bawa pelajar tingkatan 4 mereka belum belajar tajuk ni lagi. Betul jadi ag agak mengejutkan sikit. Lah. Yeah. Jadi pada pelajar ini, boleh nampak jawapannya membesarkan saiz perniagaan sedia ada. Mungkin daripada gerai yang kecil kemudian membuka restoran yang besar. Yep. Nampaklah mengalami pertumbuhan dalam perniagaan. Hmm. Kita kita pergi yang ketiga pula berkaitan penyediaan perkhidmatan. Kita boleh tengok dalam dunia hari ini banyak perniagaan yang bersaing sesama sendiri bagaimana orang boleh datang kepada perniagaan tersebut untuk membeli. kalau dalam situasi sekarang ini, Akmal, pandemik eh. Hmm. Apakah bentuk perkhidmatan yang biasa Akmal tengok dalam situasi sekarang ni? Uh, makanan yang online tu cikgu. Okey, makanan online. Jadi pa kita panggil apa? E ah, uh, yang tu ke? E-hailing semua tu ke? Perkhidmatan Bukan ke? E-wallet. <laughs> Siapa cakap e-wallet tadi tu? <laughs> Okey, tak maksudnya perniagaan penyediaan perkhidmatan ni, mana aktiviti yang disediakan ditawarkan oleh peniagaan bagi menarik minat orang beli. Sebab ah. sekarang orang dah malas keluar kan Betul. Dah tak nak keluar Jadi dia akan cari Mana perkhidmatan yang menyediakan Boleh hantar ke rumah yeah. Jadi kalau yang tak boleh hantar tu kadang okey cancel order lah Tak boleh, kita tak boleh nak hmm. keluar hmm. Ha, Jadi para pelajar ataupun uh, kita semua Dah sedia maklum lah Tentang perkhidmatan yang disediakan ni Secara tak langsung menarik minat kita Untuk pergi beli hmm. okay, Jadi contoh dalam buku teks tingkatan 4 empat surat 146 ni uh, Antaranya yang saya senaraikan kat sini uh, go shop macam uh -huh. kita biasa tengok dalam TV kan. Zalora semua tolong. Ha, Okey. Semua uh -huh. ni ada uh, shop menyediakan perkhidmatan. Biasanya kadang kita nak buat tempahan terus, nak call kan? Uh -huh. ha, contoh penyediaan perkhidmatan ni kalau orang gunakan telefon, dia akan call terus sebab biasanya dibuat iklan. 100 pemanggil pertama ha, dapat diskaun dan sebagainya lah. Uh -huh. ha, jadi menggalakkan mereka untuk membuat panggilan. Ni kalau buat tempahan secara panggilan. Okay. Tapi sekarang pun kita buat, boleh buat tempahan melalui a uh, mesej ataupun dalam website dia. Lah. Ya. Yeah. Betul kan? Ha, jadi contoh-contoh ha, lain tu ha, mungkin para pelajar pun boleh tahulah apakah contoh perkhidmatan yang disediakan oleh perniagaan-perniagaan di luar sana. Mhm. Mm Okey, masuk seterusnya yang keempat <coughs> daya saing. Bagaimana perniagaan tu kita katakan dia telah berjaya berdaya saing. Ah, ha, Laili ada tak? Ada cikgu. Tapi dia kerja ada? Kerja tak dia. Kerja ada, kerja ha. tak ada. Ada dan tak so. Ini, tak ada lagi. Suara dia, suara dia ada tak? Ah, tapi cikgu kita minta ni lah. Uh, dia boleh dia. Ah, ada ah, dia lel balik Leli. Leli, Leli okey ke Leli? Leli, Leli jangan ah, marah. Ah, Leli tak Iya. <laughs> okey, dia. Ah, yeah. okay, uh, bantu Leli dia. Silakan. Ya. Yep. Ah, uh, dia, apa yang kamu faham perniagaan yang mampu berdaya saing? Hmm. ada kemampuan untuk kemampuan untuk ada kekuatan dalam perniagaan dia. Untuk apa? Untuk, untuk apa? Bersaing dengan perniagaan yang lain. Oh, Okey, kekuatan dan perniagaan tersebut untuk, untuk bersaing. bersaing dengan perniagaan lain. Okey, dia hmm. saya nampak jawapan kamu tu. Jadi, hmm. uh, yang lebih tepatnya daya saing ni ialah merujuk kepada sesebuah perniagaan yang boleh mengekalkan operasi perniagaan. Okey, yeah. mungkin ada perniagaan di luar sana yang Akmal tengok dari kecil ada sampai sekarang pun ada juga. Oh, Mungkin betul. dalam uh, saiz kedai yang sama juga. Mm -hmm. Tapi dia still boleh dapat kekalkan uh, keupayaan dia. walaupun banyak lagi perniagaan lain yang muncul. Yeah. Ha, jadi itu berkaitan maksud daya saing. Lah. Mm -hmm. Tapi untuk mengekalkan daya saing dalam perniagaan ini, ada beberapa faktor lah yang kita perlu lihat. Contohnya di sini, ada lima dari sudut okay. kewangan sehingga jaringan. Ha, ini saya tak nak terangkanlah. Saya minta pelajar saya yang terangkan. Oh, ha, serius eh? itu? Ha, <laughs> Tapi kalau Akmal tengok pun, yeah. kalau keupayaan perniagaan tu bertahan, kalau hmm. yang pertama, kewangan. Apa Akmal akan sebut? Ha, saya tanya Akmal dulu. Okey, dan saya akan berikan soalan itu kepada Kishan Raj. <laughs> Okey. Kishan, tolong saya Kishan. Ha. Ya. Yeah. Kewangan. Ha. ha. perlu ada kewangan yang stabil. Okey. Okey, Kishan. Ah betul lah. Ayat dia tu lengkap lah. kalau dalam peperiksaan pun jawab uh, faktor yang mempengaruhi daya saing ialah mempunyai kewangan yang stabil. Kewangan yang stabil tu maksudnya mempunyai duit untuk membayar kos-kos yang terlibat. Yeah. Jadi perniagaan walaupun dalam situasi sekarang ni, mungkin banyak perniagaan ditutup dan ada perniagaan yang still boleh berterusan. Mungkin dia dia dah Dan. boleh survive sebab dia ada kewangan yang baiklah yeah. untuk cover apa yang berlaku sekarang ni. Okay, mm -hmm. thank you, Kishan. Yang kedua sumber manusia. Okay, kita tanya. Jing En, cik ah, Cikgu, Jing En, Jing En. en. Yeah. Jing En, Jing En, apa um, yang kamu mempunyai, faham? Mempunyai pekerja yang cemerlang. Oh, pekerja yang cemerlang. Ah. Okay, cemerlang tu maksudnya apa, Akmal? Cemerlang maksudnya bagus, okay. datang kerja on time tak payah disuruh oh. dia buat kerja tu. Alright, oh, tak apa Akmal. Kalau Akmal kalau pelajar pun tulis hmm. jawapan contoh mempunyai sumber manusia yang masuk kerja on time hmm. dalam peperiksaan pun, tulis itu situasi itu menggambarkan pelajar uh, pekerja yang cemerlanglah. Hmm. Jadi jawapan tu pun kita terima. Ha, ha. okey. Senang dia sebenarnya perniagaan ni. Iya. Yeah. Asalkan pelajar tu mampu menghasilkan satu situasi di luar sana, hmm. tapi dalam untuk jawapan walaupun ayatnya tak tersusun, yeah. kita faham maksud dia jawapan tu kita terima. Masih lagi diterima. Masih diterima. Eh? Oh. Cakmal okay. campur-campur tadi. Ha, pekerja masuk kerja on, on time. time. Ya. Yeah. Maksud samalah maksud dia. Kita terima. Okay. okay, mempunyai sumber manusia ataupun pekerja yang berkemahiran, hmm. yang cemerlang. Okey, thank you. Okay. seterusnya teknologi. Dari sudut teknologi pula. Okay, siapa kita nak suruh ni? Ya, yeah, ada volunteer ke? Volunteer? Anyone volunteer? Okey, nampaknya Suraya angkat tangan di situ. Okey. Okey, Suraya. Silakan. Teknologi, teknologi yang terkini hmm. dan canggih. Okey, betul. Betul tu. Walaupun nampak hmm. ayat tu pendek, tapi yeah. ayat tu dia boleh berdiri sendiri. Hmm. Menggunakan teknologi yang canggih dan terkini. Mana-mana yeah. perniagaan di luar sana yang dah upgrade perniagaannya menggunakan teknologi kita akan tengok peniagaan tu boleh survive dan boleh mendapat keuntungan yang banyak. Betul. Okey, seterusnya pemasaran. Ha. Pemasaran ni senang cikgu. Ni makanan Akmal ni. Kita di zaman digital cikgu eh. Okay. Di zaman ada yang social media ni zaman sekarang semua kita nak promote pakai social media aje. Betul. Suruh je influencer-influencer tolong promo makanan, insya-Allah pulangan yang akan ada. Okey, betul Akmal. Akmal bagi tahu memasarkan ataupun mempromosikan barang-barang. Mempromosikan. Barang -barang. Kan. Ha, mempromosikan. Kalau yeah. ikutkan term pemasaran tu lebih kepada mempromosikanlah. Yeah. Mempromosikan ataupun memperkenalkan produk di media sosial bagi pula contoh-contoh lagi hmm. boleh dapat markah. Ha, oh, jadi okay. biar ayat tu kita lepas habislah. Jangan tahan-tahan. Lepas ha. je. <laughs> lepas habis. Apa <Tak laughs> sebab dalam perniagaan? tulis jawapan lebih tak ada kena tolak markah pun. Oh. silap-silap ha, jawapan ni sehingga sampai contoh tu boleh dapat markah lagi, markah lagi. Oh, okay. ha, Jadi belajar untuk tulis lebihlah calon-calon semua seingat kalau peruntukan markah 5, you boleh tahu sampai 6, 7 bagi hmm. je semua. Ah, ha, lebih selamatlah. Hmm. Okey, seterusnya last kali jaringan. Jaringan lebih kepada networking, saya sebut sini. Jadi perniagaan perlu ada jaringan. Sama ada jaringan tu kepada pelanggan, pesaing hmm. maupun pembekal lah kita bukan hanya jaga terhadap orang-orang yang datang beli kepada kita. Kita kena ada networking juga dengan pesaing perniagaan kita supaya kita tahu bagaimana pesaing kita ni survive dalam perniagaan dan bagaimana kita boleh tiru dia untuk kita majukan perniagaan kita juga. Okey. Ya. Eh? Tu daya saing. Okey, seterusnya jualan. Sebut jualan nampak jelaslah jualan, sales. Sales, nah jual beli kalau ikutkan konteks maksud jualan ni transaksi yang berlaku antara ...penjual dan pembeli... ...yang memberi kepuasan kepada kedua-dua pihak. Maksudnya kalau saya beli dengan Akmal... ...saya hmm. akan bayar duit. Hmm. Akmal akan dapat duit tersebut. Hmm. Saya akan dapat kepuasan menggunakan barang tersebut. Yeah. Nah, itu dalam konteks jualan. jualan. Di mana penjual mendapat keuntungan... ...manakala pembeli mendapat kepuasan menggunakan barang. Kita boleh tengok dalam jualan ini... ...ada beberapa strategi promosi jualan. Bagaimana jualan tersebut kita boleh tingkatkan. Boleh dapat keuntungan yang banyak... ...melalui promosi jualan. Yang pertama promosi jualan jualan murah. Akmal pernah pergi membeli waktu jualan murah. Ah pernah cikgu. Ke selalu beli time-time mahal je? Oi, <laughs> tak adalah, cikgu. Saya tidak sekali itu lagi cikgu. <laughs> Saya rasa kalau jualan murah ni semua akan akan berpusu-pusulah. Itu masa bila ah. biasanya jualan murah ni Akmal? hujung tahun? Lagi? pertengahan tahun? Lagi? awal tahun dan juga perayaan. Ah, Okey. Mm -hmm. Contoh-contoh yang Akmal sebut tu semua betul lah. Ah dan kita bagi tahu jualan murah ni ialah keadaan Betul. di mana uh, melakukan jualan uh, harga lebih rendah daripada harga biasa ya. pada musim-musim tertentu seperti ya. musim yang akmal sebut tadi tu. Ya walaupun saya bukan kaki shopping cikgu. Oh okey okey ah uh, tu taknot eh. Ya alright. <laughs> okey yang kedua diskaun harga. Apa yang kamu faham tentang diskaun harga? Ha. Ha, ini senang tanya. Ini siapa yang nak buat bisnes ni Konjok, Awak kena tahu ni Apa maksud Diskaun harga Betul cikgu eh yeah, betul. So dia nak buat bisnes ha, Betul ha. Dia nak buka kedai Dia nak buka kedai Kedai apa Kejap lagi <laughs> kita tahulah <laughs> Okay Sila terangkan uh, Konjok, Apa yang kamu um, faham Tentang diskaun Kurangkan harga ini? produk Kurangkan harga produk cikgu Kata, oh, kata okay. beliau Okay diskaun okey mengurangkan harga suatu barang daripada harga yang asal uh -huh. uh, mungkin disebabkan pada musim-musim tertentu ni ataupun mungkin dia beli dalam kuantiti yang banyak kadang-kadang uh. ha, kita beli banyak pun kita tahu uh, bila beli banyak mungkin dapat diskaun kita kadang, kadang kita tengok kat kedai pun dia dah tulis kadang-kadang mungkin kedai itu boleh tawar menawar hmm. Uh. kita beli banyak ha, boleh kurang tak atau ha, beli pukal cikgu kan ha, tak apa jangan kadang-kadang lah. pelanggan ni dia malu nak tanya ada yang jenis macam tu beli payah aje. Sebenarnya ah. kita sebagai pelanggan kita perlu tahu bila kita beli dalam kuantiti yang banyak tu hmm. kita mungkin boleh sebut, ah boleh tak dapat kurang sikit. Yeah. Ah tapi win-win situation. Ah situasi menang menang ah. jangan kita je nak menang kan. Betul. Ah. Dia kena ada orang transaksi apa ah. dua hala tu cikgu. Dua hala kan? itulah bincanglah yeah. okey. Sebab kita pun tahu kos-kos barang tersebut cuma kita pun kena fikirkan keuntungan pihak peniaga jugalah. Ya. Yeah. Okey, yang seterusnya beri sampel. Kat mana kita nak tengok beri sampel ni? Ha. Okay. Saya boleh jawab aje kau, tapi akan menampakkan lagi saya ni kaki shopping. Cikgu. Alamak. <laughs> Okey. Okey, mungkin ha, siapa boleh terangkan beri sampel tu maksudnya macam mana dan kita boleh nampak keadaan ini di mana cikgu eh? Ha, dia dia di ni. Ha, dia Izati. Dia Izati. Ya. Ya saya. Ah ha, macam mana contoh kalau ha. sampel ni? Hmm. Contoh kalau macam kita pergi tempat beli belah. Okey. Ari Ahad kot dia akan bagi makanan yang kecil-kecil tu. Sample lah. Untuk kita makan, untuk rasa. Uh ah, uh. Okey. So, contoh sampel lah. Okey, okay, betul. <laughs> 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 macam tu macam tu lah. Wow. <laughs> <laughs> Awak nak jawab macam tu ke ni SPM? Ha. Maksudnya uh, Akmal <laughs> okay. macam yeah. dia sebut tu, dia kata uh. contoh strategi promosi ni adalah pemberian sampel. Yeah. Pemberian sampel tu dia tulis jawapan ni, uh, contoh macam hari Ahad kita pergi pasar raya orang bagi makanan kita suruh rasa. Hmm. Jadi itu menerangkan kepada sampel. Jadi dia sampel dia dapat markah. Contoh yang ditulis pergi ayahat tu pun dapat markah juga. Tapi yang dia kata macam tu macam tu lah dapat macam markah. Macam tu macam tu tu kita abaikan je lah. Oh, okay. ah, ha, <laughs> tunjukkan dia faham lah. Iya <laughs> ha, cikgu. Tapi at least, at least dia dah terangkan. Tapi kalau ada certain pelajar, bila kita tanya beri sampel ni apa. Ah, ha. ha, bagi sampel lah cikgu. Oh. Ha, jadi ha, dia tak faham apa yang sebenarnya dia faham. Jadi bila dia, dia nak, cakap nak sampaikan tu. Ha, jadi saya memang galakkan pelajar saya. You nak cakap apa sebenarnya. Oh okey. Ha apa apa situasi yang you boleh bayangkan untuk bagi tahu saya sampel tu apa. Uh, Jadi pelajar memang kena cuba. Jangan cakap dalam hati je kita tak boleh hmm. nak baca. Cikgu, kalau dia bagi contoh macam seperti minyak wangi, seperti ma macam apa air air, air kopi semua tu betul, boleh betul. Betul betul. Dia bagi contoh uh, kertas wangi kan suruh -huh. bau. Ha, uh, uh -huh. tu contoh pemberian sampel lah okay. untuk galakkan uh, promosi jualan ni. Okey dan terakhir sekali untuk promosi jualan ialah hmm. buat peraduan. Oh, yes. Pernah join peraduan? Aku mah pernah join. Saya tak pernah lah. Bukan tak pernah join, tak pernah menang cikgu. <laughs> nampak selalu membeli tu eh. <laughs> ah, Ya ah. yeah, cikgu. Okey. Okey uh. okay, jadi macam peraduan contoh macam uh, beli RM50 ke atas boleh masuk peraduan. Yeah, anda peraduan layak. tu bukanlah semua orang akan dapat macam Akmal kata Akmal tak pernah menang kan. Yeah. Sebab so, peraduan tu dia soalan senang je. kadang kita dah tahu. Soalan ni semua ya ya ya. Semua dah tahu. Cuma Betul. soalan tu dia akan masukkan dalam kotak untuk dibuat cabutan bertuah belalah. Okay, sebab dia nak galakkan orang membeli dengan banyak. Yeah. Jadi buatlah peraduan cabutan bertuah dan sebagainya. Nah, ini contoh Betul. strategi promosi jualan untuk kita bertahan dalam uh, untuk dalam menetapkan visi misi objektif perniagaan lah. Yes. Okey. Okay. Okay. Cikgu okay. kita dalam tirah dulu boleh cikgu? Okey, boleh, boleh. Okey, jadi kepada anda semua selepas ini kita akan sambung balik bagi subjek perniagaan dalam Road Sukses Success SPM 2021. Laili kembali. Dide TV KPM Dide TV KPM Okey, masih lagi menyaksikan Road Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, tadi kita dah belajar serba sedikit mengenai uh, subjek perniagaan, cikgu. Eh? Yeah. Uh, strategi promosi jualan seperti memberi sampel, buat peraduan dan sebagainya. Dan sekarang ini, cikgu, kita nak, apa pula kita nak belajar ini, cikgu? Okey, kita teruskan lagi yeah. uh, dengan faktor yang dipertimbangkan. Faktor yang ke-6 iaitu berkaitan share pasaran. Hmm. Share pasaran, pelajar-pelajar uh, perlu hafal maksudnya lah ke okay, share pasaran ini ialah berkaitan bahagian ataupun peratusan penguasaan uh, jumlah pengguna yang membeli produk dalam sesuatu kawasan. Lah. Sebab tu kita boleh tengok ada syarikat-syarikat yang klaim uh, sebagai pengeluar nombor satu di Malaysia. Oh. Uh, jadi itu berdasarkan uh, sales jualan yang telah dilakukan yang telah dikemas kini antara uh, pesaing-pesaingnya. Jadi dia boleh tentukan tu uh, share penguasaan pasaran uh, sesebuah syarikat ataupun mm -hmm. sesuatu jenis produk yang samalah. Kalau kita tengok dalam buku teks sendiri, dia tunjukkan boleh dilukis dalam bentuk carta pai, menunjukkan penguasaan ini berkaitan jualan barang-barang sukan. Jadi kita boleh tengok perbezaan dari sudut persen kat sini lah. Itu berdasarkan pengguna yang membeli ataupun pengguna barang tersebut. Okay. Sebab tu dia boleh claim di nombor satu atau sebagainya lah. Uh -huh. Okay, yang ni adalah share pasaran. Seterusnya, yang aku sebut daripada awal tadi, titik, pulang, modal. modal. Okay, soalan ini biasanya sama ada dia tanya maksud ataupun dia minta lukis. Lukis hmm. graf. Jadi hari ini saya akan ajar bagaimana untuk lukis graf yang ini. Okay, titik pulang modal ialah satu keadaan di mana para peniaga dapat merancang untuk mengetahui jumlah hasil sama dengan jumlah kos. Kalau Akmal sendiri tengok ayat titik pulang modal, maksudnya apa, man? Maksudnya macam itulah, Cikgu. Sebab dia nak pulang modal, kita nak cari berapa, Cikgu? Nah, ha, masuk ha. masuk titik pulang masuk pulang modal tu apa Mal? Dia macam tu cikgu. Dia ha, apa dia? Aduh saya cuba nak goreng pun tak macam tak jadi juga gorengan saya ni. Dia dia gelak gagmal tu. Ha, ha, dia. Amboi, gelak kita. Ata, awak tahu tak titik pulang modal tu apa? Cuba awak tolong jelaskan dekat kami semua. Mestilah tahu. Uy, uy. <laughs> Amboi garangnya mak ngah. Ha dia, cerita sikit titik pulang modal tu apa sebenarnya? titik pulang modal tu um, dia nak kira berapa banyak keuntungan kita dapat dan hmm. nak tengok kita ada dapat keuntungan ataupun a uh, apa perkataan tu? Ha, ah, oh, oh. ah. apa dia? Ha. Ah, ah. Orsini dia kata mestilah tahu Kerugian. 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 Ha. So titik pulang modal ni ada untung ke ada rugi dia? Hmm. A ah, untunglah. Eh suka hati je. Eh bukan ni. Ada. apa sebenarnya dia? Tak apa, ha. tak apa. Ha, kalau dia salah konsep dari situ saya betulkan. Titik yeah. pulang modal ni masuk situasi tiada untung dan okay. tiada kerugian dalam perniagaan tersebut. Okey. Okey, maksudnya kita balik modal lah. Kita berapa? Balik berapa yang kita belanjakan? Sebenarnya so, kalau macam tanya pelajar, hmm. apa ke titik pulang modal? Balik modal lah cikgu. Oh. Balik modal tu apa? balik modal tu maksudnya kita tak ada untung tak ada kita rugi. tak ada rugi. Aku oh. kena tukar ayat tau jangan kata balik modal lah oh. cikgu. Jadi tak sampai lagi maksud tu. Ah maksudnya dia sepatutnya kamu faham uh -huh. titik pulang modal ni jumlah hasil berapa yang kamu dapat pada hari itu yang kamu dapat uh -huh. banding dengan kos yang telah kamu belanjakan sama. Jadi yeah. nilainya yang Kosong. Ah kosong. Ha, kosong maksudnya tak ada untung tak ada rugilah. Tak ada rugi. Ha, jadi oh. macam kita meniaga petang-petang ke kalau kita dah dapat balik modal tu kita dah tahu. Okey, baki-baki ni mungkin kita boleh jual murah. Mm -hmm. Mungkin kita boleh sedekah. Ah, ya ha, kita tahu dah balik modal lah. Okey, okay. dia faham dia okey. Alright. cuy. Okay. Okey. Formula untuk kira titik pulang modal, Akmal dah sebut tadi berkaitan bahagi ke kali kan? Ah, uh -huh. bahagilah titik pulang modal dan jawapannya dalam bentuk unit. Uh, kos tetap bahagi harga barang tolak kos berubah seunit. Mm -hmm. Walaupun formula ini saja yang pelajar kebanyakannya hafal. Tapi dalam pengiraan titik pula modal ni ada banyak lagi formula yang berkaitan. Contohnya titik pula modal untuk kira TPM hasil. Hasil ni melibatkan RM lah. Jadi okay. jawapan pertama yang dia dapat daripada TPM unit ni kali dengan harga barang dia akan dapat TPM hasil. Ini okay, formula yang kedua buat catatan mm -hmm. eh. Okey, Yang ketiga ketiga keempat kelima keenam boleh tengok yang pertama yang ketiga ni ialah jumlah kos nak tahu berapa kos perniagaan tu melibatkan kos berubah tambah dengan kos tetap jawapan adalah RM kalau tak pasti kalau pelajar tak pasti apakah unitnya RM ke uh, unit keluaran ke nah, jangan tulislah oh nah, tak payah tulis kalau dia tak tulis kita akan anggap jawapan tu betul lah okay, tapi kalau sepatutnya jawapan tu RM tapi dia tulis 10000 unit uh -huh. nah, kita tak terima jawapan dia oh. lain konsep dia Ha, jadi selamat macam itulah. Tapi kalau pelajar yang bagus, memang tahu, tulislah. Ha, lebih baik begitu. Okay, kos berubah suai net dan untung rugi ha, jumlah hasil. Ha, para pelajar kena tahu semua formula ni Sebab uh, dalam pengiraan titik pulang modal, dia boleh tanya mana-mana formula ni untuk membuat pengiraan. Okay, titik pulang modal. Okay, yang utama sekali untuk titik pulang modal ialah bagaimana cara melukis graf titik pulang modal. Okay, okay. Saya tunjukkan. Kalau Sampai sekarang masih ada pelajar tingkatan 5 yang masih tak tahu lagi melukis graf titik pulang modal. Ah ha, ambil pensel, ambil buku, ha, bersedia untuk okay. melukis. Inilah masanya. Ha okey, saya ajarkan. Ha first sekali kalau sebut graf mesti ada paksi x, paksi y lah. Okay, jadi paksi x, paksi y boleh nampakkan situ RM yang tegak tu dan uh, unit kuantiti di bawahnya. Kalau dalam peperiksaan yang lalu pun, kalau pelajar lukis macam ni pun dah boleh dapat markah sebenarnya. Hmm. Ha, lukis macam ni saja. Dah boleh dapat lebih kurang satu markah. Lah. Ha, okay. Jadi untuk yang mudah, dah letak kosong, kita tarik. Daripada kosong ni bawa naik ke atas. Ini ialah garisan kita sebut sebagai garisan jumlah hasil. Okay, jumlah hasil. Kemudian untuk melukis lagi, kita naikkan sikit. Kita tarik bersilang dengan jumlah hasil. Kita sebut sebagai jumlah kos. Kenapa jumlah kos ni bermula di tengah-tengah ni? Sebab dalam situasi ni, mula ke atas sikit mal kan? Uh hmm, hmm. okay ajak saya tanya pelajar saya lah kenapa dia mula ke atas. Silakan Aa, cikgu. Tanya uh, Kong Yok. Ha. Kenapa garisan jumlah kos ni kita mula daripada atas sikit? Dia, kenapa tak mula daripada bawah? Dia mesti ada sebab tu. Hmm. Kong Yok ya, boleh ya, jawab saya ke? Tak pasti. Oh tak, tak pasti. pasti eh. Okey, ada kawan-kawan yang lain faham kenapa jumlah kos tu dia atas sikit berbanding jumlah hasil cikgu ya. Yeah, ya yeah, ya yeah. ya. Ha ada siapa-siapa kawan yang boleh bantu Kong Yoke? sebab dia dalam tingkatan 5 pun ada belajar untuk mentafsir uh, apa ni graf titik pulang modal ni. Uh, okay. okey cikgu mungkin mungkin orang uh, lupa mungkin dia boleh refresh balik. Okay. Ha -ha. Jadi saya ingatkan kita letak garisan jumlah kos ni di atas sebab pada situasi keluaran kosong hmm. ada kos yang tetap perlu dibayar. Oh. Maksudnya belum lagi buat pengeluaran, ada kos-kos yang perlu dibayar. Hmm. Ha, kos yang perlu dibayar nanti saya bagi tahu. Jadi kos ni tetap perlu bayar walaupun pengeluaran tu masih belum dijalankan. Jadi kita letak di atas kira. Lah. Hmm. Ha, okay, seterusnya kita akan buat point yang sama dimulakan dengan jumlah kos ni kita garis lurus. Ini kita sebut sebagai kos tetap. Hmm. Kos tetap ni mana pengeluaran meningkat pun kos sebut masih dibayar dengan sama. Lah. Apa contoh mal? Kos tetap mal. Kos tetap cikgu kan? Maksudnya eh. kita tetap bayar nilai itu walaupun berbulan-bulan. Sama oh, je. Ah, macam bil-bil cikgu. Ah, bil akhmar sama ke setiap bulan? Kalau oh, bil kadang -kadang oh, pengangkutan cikgu. Angkutan. Pengangkutan. Pengangkutan. Kenapa dengan pengangkutan? Ah, kenapa Efah? Efah bagi jawapan. <laughs> ah. <laughs> Tidak, contoh kos tetap macam sewa lah. Kita oh, bayar, oh sewa. Ah, sewa bangunan sebut kan? Ya. Yeah. Ah, Okey nilai dia sama lah. Tak ah, ah. apa malah saya saja je. Ya. Yeah. Ah, Okey. Salahlah Jom. bagi jawapan tadi. <laughs> okay, okey. Oh bukan <laughs> salah Akmal. eh. Ah <laughs> bukan okay, bukan salah saya. So kita akan nampak kat sini uh, beza antara jumlah kos dengan kos tetap ni ialah kos berubah. So dalam situasi tadi maksud titik pulang maksud... modal tu jumlah hasil sama dengan jumlah kos. Uh, di sinilah berlakunya persilangan antara jumlah hasil dengan jumlah kos menunjukkan yeah. berlaku titik pulang modal. Yeah. Situasi ni H1 ialah TTM hasil kat situ yeah. dan kat bawah ni Q1 menggambarkan kuantiti yang sepatutnya dikeluarkan untuk mencapai titik pulang modal lah. Yeah. Dalam situasi ini, kalau Akmal tengok, sini jumlah hasil lagi tinggi daripada jumlah kos. Sini jumlah hasil rendah daripada jumlah kos. Hmm. So, mana rugi, mana untung? Semestilah yang itu, cikgu. Mana ini? Ha? Ini apa? Jumlah? Ini untung ke rugi kat sini? Situ. Eh, cikgu tanya kita pula. Cikgu tanya lah dah boleh cikgu. <laughs> <laughs> Okey, uh, Jinkan. <laughs> mana satu kawasan untung, mana satu kawasan rugi? <laughs> Uh, yang atas punya uh, untung. untung. Bawah? Ru? bawah, bawah rugi. Bawah rugi. Ah. ah Okey, betul. Maksudnya dia fahamlah jumlah hasil kalau lebih, yeah. untunglah. Sebab tu saya tak nak jawab, cikgu. Ah, okay, saya, saya bagi tahu. peluang ah, Betul, betul. Ya. Kalau Akmal jawab, Akmal dah pandai, kan? Uh -huh. Ah, Okey. So, kalau tengok kat sini, kita boleh tahu. Apabila capai titik pulang modal ni, kalau kita membuat pengeluaran seterusnya, Ha, kita akan berjaya mendapat keuntungan yang seterusnya lah. Yeah. Ha, so itu situasinya untuk mentafsir graf titik pulang modal ni. Ha, bab tingkatan tiga kita belajar dan tingkatan lima dalam bab empat penyata kewangan pun ada belajar juga mentafsir titik pulang modal ni. Mm -hmm. Ha, jadi uh, ulang kaji tu satu tajuk sebenarnya kita dah cover untuk dua tingkatan sekali lah. Baik. Ha, okay. okay. Kishan okey, Kishan, Kishan Rush. Ada apa-apa soalan nak tanya kepada cikgu mengenai titik pulang modal? Uh, ada ada. Semua faham eh? Ya faham. Okey, baik cikgu. Okey, kalau tak faham tanya angkat tangan. Ha. -ha. ha, -ha. Macam okay. mana uh, pelajar pelajar-pelajar dekat rumah faham ke? Oh, Okey, cikgu faham ya semua dah semua faham. faham eh? Ha, -ha. alhamdulillah. Ya, okay. Cikgu tak dengar suara dia orang? Ha, saya saya hampir dengar. Okey. Okey. <laughs> okay, Alright. Okey, seterusnya uh, habislah tujuh faktor yang dipertimbangkan untuk yeah. menetapkan visi, misi dan objektif dan seterusnya kita akan tengok pula berkaitan kesan Kesan kegagalan mencapai matlamat objektif perniagaan. Yeah. Okay, kalau saya sebutkan secara umum, lah, Kemal. Apakah tujuan utama perniagaan? Untuk untung, Cikgu. Cik, okay, betul, lah, Kemal. Itu jawapan yeah. SPM punya standard tu. Mm -hmm. Mana kalau menubuhkan perniagaan tu adalah untuk mendapatkan keuntungan. Keuntungan. Okay, selain daripada memenuhi keperluan kehendak pengguna. Lah. Ya. Yeah. Okay, jadi, apabila kita gagal untuk mencapai keuntungan tu, apakah akan terjadi kepada perniagaan? Oh, nah. dia akan jadi. <laughs> <laughs> tak apa kita uh, boleh tanya dulu. Okey, tanya Kishen. Sebab ya. tadi Kishen faham yang sebelumnya. Uh -huh. So Kishen, kalau kamu buat perniagaan, perniagaan kamu gagal mencapai matlamat yang ditetapkan, apa ya. akan jadi pada perniagaan kamu? Uh, image perniagaan akan terjejas. Oh, image ya. akan terjejas. Okey, betul. Okey, seterusnya uh, orang lain pula Jing En apa akan jadi kepada perniagaan yang gagal mencapai matlamat? Um, gagal untuk bersaing dengan uh, company uh, lain dalam pemasaran. Apa dia kata? Uh, Sukar tidak lah. dapat bersaing dengan tidak dapat bersaing. Lain. Tidak dapat bersaing. Maksudnya uh, tidak mampu menyaingi perniagaan lain lah. Uh, Okey, okay, betul. Okay, okay, Apa yang disebutkan dua tu? Uh, cukup. cukuplah. Sebenarnya hmm. memang saya nak ceritakan. Kiranya Soalan ni jika ditanya dalam peperiksaan pun Pelajar yang tak baca buku pun mm -hmm. Dia still boleh jawab Sebab oh, dalam peperiksaan okay. SPM Ada soalan yang respon terbuka Dan respon terhad Mana kalau respon terhad tu Dia memang refer on that uh, buku teks lah Mana kalau fakta yang tu Kita kena jawab fakta tu je Tak boleh ubah suai mm -hmm. Tapi kalau macam soalan ni Dia lebih kepada kebat Kebat oh. maksudnya Okay. uji pemikiran pelajar tu bagaimana dia akan fikir apabila perniagaan tu gagal mencapai matlamat objektif perniagaan. Mm -hmm. Nah macam kalau tanya Akmal pun boleh jawab. Maksudnya yeah. bila perniagaan tu gagal mendapat untung apa akan jadi? Rugi oh, ha, Banyak. Perniagaan meng, uh, mengalami kerugian. Ker kerugian sebenarnya. ataupun boleh paling teruk sekali boleh sampai tutup kedai. Tutup kedai. Hmm. Betul. Yeah. Apa yang Akmal sebut tu pun memang jawapan yang kita nak dalam perbincangan sebenarnya. Mm -hmm. okay, jadi kat sini senaraikan selain daripada yang disebutkan oleh anak-anak murid saya tadi berkaitan imej terjejas Uh, tak mampu mengembangkan perniagaan, ha, gagal dan persaingan. Uh -huh. ha, ni contoh -contoh dalam persaingan. ini yang disenaraikan contoh-contoh dalam buku. Lah. Jadi ini boleh digunakan. Selain kalau ada tambahan lagi, boleh ditambah lagi. Lah. Seperti yang tadi saya sebutkan, gulung tika. itu ha, boleh, betul, cikgu, kan? gulung tika. okay. Ha, kalau okay. gulung tika itu kalau untuk perniagaan ini, sebenarnya elok terus direct. Lah. Oh, tapi okay. kalau pelajar ada tulis, ha, perniagaan akan gulung tika. Mesti ha. kita boleh faham lah maksud itu. Okay. Ha, tapi kalau okay. macam pelajar saya, Ha, kalau saya sebut gulung tikar, ni lah, tak faham. Dia kata, buat apa cikgu? Kita gulung itu tikar ke? Ah. Ha. Ha. <laughs> ha, tapi baguslah. Istilah itu ya. kita macam merentasi subjek lain. Lah. Ah, betul, ha, kita iya. ajar pula. Maksudnya istilah itu biasa. Sebab dalam surat khabar pun banyak kan? Ha, uh -huh. perniagaan banyak gulung tikar. Gulung tikar, Atau ha, ya. jadi, dan sebagainya. Jadi pada masa yang sama, kita ajar perniagaan. Kita ajar juga lepas lah Melayu sikit. Betul. Term-term ha. dia cikgu kan? Eh? Ha, term tu. Term yang biasa digunakan dalam perniagaan. Jadi pelajar pun lebih biasa lah. Hmm. Okay? Jadi, jualan merosot, tak mampu bayar kos perniagaan, gagal dan persaingan ini semua boleh diceritakan uh, melalui penulisan pelajar. Dan dalam lima-lima uh, ini, saya nak ceritakan satu saja yang khusus iaitu berkaitan tidak mampu membayar kos perniagaan. Apa kos-kos perniagaan yang terlibat? Mm -hmm. Okey Jenis kos ada dua iaitu kos tetap dan kos berubah. berubah. Ha, tadi saya dah sebut sikit Kemalai masa kita lukis graf ya. tadi, uh -huh. kos tetap, kos berubah. Sekarang kita try tanya pelajar saya lah. Hmm. Apa yang dimaksudkan dengan kos tetap, kos berubah ni? Yeah. Ha, siapa nak jawab? Nak jawab yang mana satu? Okay, anyone volunteer? Ini uh, ni kos tetap dulu ke atau tidak kisah? Uh, cikgu tak kisah cikgu mana, mana dia, tak? dia nak jawab? Siapa nak jawab dulu? Uh, uh Banyak ni tadi cikgu ada bagi satu jawapan lah cikgu. Ya, yeah, eh? betul. Okay, itu dia. Suraya. Suraya. Silakan kos tetap tu ialah kos yang dipengaruhi eh, kos yang tidak dipengaruhi oleh kuantiti pengeluaran suatu barang mm -hmm. dan kos berubah tu kos yang dipengaruhi oleh pengeluaran barang okey okay. dibagi dua-dua terus contoh kos tetap tu okey contohnya ah contohnya nak cakap ah cakap. <laughs> contoh kos tetap tu Contoh kos tetap tu macam sewa kedai, okay. uh, gaji pekerja mm -hmm. dan kos berubah tu pula macam bil elektrik, uh, upah pekerja mm. dan yang lain lain. Oh. Hmm. Oh. Patutlah man. dia nak jadi TV host cikgu. Ha ah, okeylah Mas, saya tak ada teranglah. Semua dah diterangkan oleh Soraya tadi. Okey, jadi dengan itu terima kasih semua. Kita jumpa <laughs> lagi. Assalamualaikum. <laughs> Okey. Okey, Suraya, uh, Soraya, apa yang diterangkan tadi daripada maksud kos tetap kos berubah. Jadi saya pergi satu-satu lah, tengok apa yang dia cakap tu betul tak? Lah. Okey, okay, kos tetap tadi kata kos yang tidak dipengaruhi oleh kuantiti pengeluaran. Okey, hmm. betul. Tapi kadang-kadang pelajar tak faham bagaimana kos tu tak dipengaruhi oleh tingkat pengeluaran tu. Kita terangkan yang kedua. Kos itu ditanggung sama tanpa perlu mengikut jumlah kuantiti pengeluaran. Seperti saya sebut di awal tadi masa titik pulang modal. Yeah. Kos tersebut nilainya tetap dibayar walaupun tiada pengeluaran dilakukan. Mm -hmm. Contohnya, kos bangunan, sewa bangunan, insurans yang kita kena bayar, gaji-gaji pekerja tetap. Mm -hmm. ha, jadi nilai tersebut, walaupun pekerja tu dia bercuti dua minggu akibat kemalangan dan sebagainya, takkan kita potong gaji dia. Bila Sebab ya. dia memang pekerja tetap. Jadi gaji dia tetap dibayar nilai yang sama. Okay, walaupun uh -huh. dia tak datang kerja. Ha, sebab dengan kebenaran lah kan? Yeah. Ha, jadi kita tak boleh senang-senang potong. Melainkan kalau pekerja, kontrak dan sebagainya itu lain lah. Ha, okay? Jadi kos berubah. Seperti yang disebut, kos yang dipengaruhi oleh kuantiti pengeluaran. Senang cerita. Sebab kalau biasa Akmal, saya tanya pelajar, apa maksud kos berubah? Dia akan jawab kos berubah tu macam kos berubah-ubah cikgu. Oh. So apa yang kamu nak cakap? Maksudnya kos tu tak tetap. Uh. Ha, kalau cakap uh, bezakan dari sudut bahasa je, uh, still tak dapat markah untuk perniagaan. Okay. Senang cerita macam inilah kalau, Bila orang tanya maksud kos berubah tu, kita mesti bagi tahu sampai orang tu faham. Hmm. Kalau selagi dia tak faham contoh kos berubah tu apa? Kos berubah. Saya tak faham. Maksudnya apa? Kos tu tak tetap. Maksudnya apa? Ha, saya tak tahu cikgu. Ha, maksud... Kalau bagi contoh ha, mungkin akan okey. Kalau okay. bagi contoh menunjukkan dia faham, still boleh dapat markah. Ataupun uh, dibagi tu kos berubah ni, kos itu akan berubah mengikut kuantiti pengeluaran. Uh -huh. Semakin banyak pengeluaran, kos berubah tersebut akan bertambah. Contohnya bil elektrik, bil air. Ha, jadi kalau ikutkan jawapan tu boleh sampai tiga markahlah. Oh Sebut ya. daripada maksud, penerangan dan beri contoh. contoh. Ha, jadi biasakan macam tu untuk bagi jawapan mengikut kata kunci soalan SPM sebenarlah. Baik. Okey. Ha, okay. ha. habis satu. Kalau ikutkan daripada kos-kos yang saya terangkan akhir ini tadi, uh -huh. dah habis untuk kita punya Bab. slot uh, penerangan dan oh, nak okay. masuk kepada latih tubi soalanlah. Alright, boleh cikgu, jom. Ha, okey, boleh mula latih tubi. Boleh cikgu? Okey, latih tubi ni saya minta pelajar saya tak payah seorang-seoranglah. So -so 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 hmm. ha, tolong angkatkan kertas jawapanlah. Ha. Ah, okey. Tulislah. Ha. Sama ada A, B atau C si yes, atau D. buat yes. sama-sama cikgu. Ha, betul, ya. betul, betul. Okey. Okay. Baik, nampaknya Suraya baru nak ambil kertas. Okey, ready eh. Okey, semua siap sedia dengan kertas dan juga pen ataupun pensel lah. Yeah. Okey, cikgu akan macam soalan okay. dan anda semua kena tulis jawapan sama ada A, B atau C atau ha, D. Nanti Betul cikgu? Abang Akmal kata angkat jawapan baru angkat. Okey. Nanti kan pelajar lain tengok pula kan. Alright. Okey, okay, jom Kita cikgu. Tengok. Soalan pertama, apakah yang dimaksudkan dengan perniagaan yang berdaya saing? Ada A, jenama produk mendapat sambutan di pasaran, B, keupayaan untuk terus bertahan dalam industri, C, kemampuan untuk melakukan promosi yang pelbagai di perniagaan menikmati kedudukan kewangan yang baik. Okey dan saya pasti pelajar-pelajar semua dah faham kan soalan itu dan sudah memilih jawapan. Okey jadi kita nak tengok apakah pilihan jawapan yang diberikan oleh kawan-kawan kita ni. 3 2 1. Sila angkat kertas anda. Ada yang B? B E B B dan juga B cikgu. Semua memilih jawapan B. Okey betul. Yeah. Soalan sikit. aras rendah memang wajib memang wajib betul amal. Ya. Yeah. Kalau kat sekolah salah wata ni. Okey, soalan pertama lepas dulu oh, okey. Soalan seterusnya, let's go. Soalan yang kedua. Pernyataan manakah yang menerangkan kos tetap? Hmm. A. kos bahan mentah merupakan kos tetap. Hmm. Kos yang berkadaran dengan tingkat pengeluaran. C. kos yang tidak berubah dalam jangka panjang. D. kos yang malar walaupun tingkat pengeluaran sifar. Okey, dan kita nak tengok apakah pilihan jawapan yang telah dipilih oleh pelajar-pelajar kita ni. Alright, boleh kita tengok? 3, 2, 1, let's go! Ini dia. Apa tu, Suraya? C. Uh, Kitchen pun C, Jing'en pun C. Semua C, cikgu. Alamak, saya rasa semua betul ni. Semua? <laughs> ha, cikgu nak semua salah ke? Sekejap, C eh. Kos yeah. yang tidak berubah dalam jangka panjang. Okey, bukan ha. mahal. Ha. Sebenarnya bukan semua betul sebenarnya. Oh, semua salah. Semua salah? Ha. Kenapa cikgu? Sebab so, kos yang tidak berubah dalam jangka panjang. Okey, Mal eh. Kos tetap oh, okay. untuk jangka panjang Akmal. Kalau dulu masa Akmal kecil sewa rumah, berapa harga kos sewa rumah? Bila dulu? Ha, kalau dulu dulu masih kecil-kecil. Oh, saya rasa mungkin dah 1000 lah contohlah. Seribu lah, contoh. Okey, kalau sekarang ni Akmal dah besar panjang macam ni. Aha. Berapa sewa rumah kalau rumah yang sama tu? Ah, uh, oi naik cikgu. Naik kan? Naik. Tapi dia naik tu dalam tempoh masa yang agak panjang kan? Betul. Bukanlah bulan ini harga 1000, uh. tahun depan bulan 1 1100. Itu cekik darah cikgu. Ah, ha, tu cikit darah. <laughs> Jadi uh. untuk kefahaman pelajar, ni contoh soalan SPM uh, 2019. Okey, okay, yang mana tanya tentang kos tetap? Uh -huh. Kos yang tidak berubah jangka panjang. Ni bukan menerangkan tentang kos tetap. Kos tetap dia akan berubah untuk jangka masa panjang. Uh -huh. ha, sebenarnya jawapannya ialah D kos yang malar walaupun tingkat penurunan sifar oh, tingkat penurunan sifar okay. kos tersebut bayar sama lah. dia mungkin tak faham malar itu okay. ha, malar itu sama lah. betul ha, okay, jadi para pelajar ha, kena ingat betul kan balik konsep uh -huh. kos tetap dia boleh berubah untuk jangka masa yang panjang yeah. ha, kalau gaji daripada mula kerja setahun gaji seribu starting uh -huh. takkan 10 tahun pun gaji seribu Marah kan? Ya, betul. <laughs> ah, Okey, nampaknya cikgu sebelum cikgu nak naik angin, dia nak marah. Relaks <laughs> <laughs> cikgu. Okay, kita okay. pun dah sampai di penghujungnya. Jadi cikgu Hamzi, yeah. terima kasih banyak-banyak cikgu. Saya okay. rasa cukup luar biasa pada petang ini yang mana cikgu telah kongsikan ilmu kan. Macam yeah. mana kita nak tackle bagi uh, bab inilah cikgu kan. Yeah, yeah, Dan betul. juga kita ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada kawan-kawan kita daripada SMK Raja Jumat, Pondiksen, Negeri Sembilan. Cikgu, sesi yeah. ini... Ha? Terima kasih. Ha, <laughs> Mesti semua ada pelik. Eh, kenapa saya cakap Mandarin? Ha. Selepas ini. Ha, okay. Jadi kepada anda semua, kalau ada salah dan silap, saya minta maaf. Kita akan jumpa lagi untuk subjek seterusnya dalam Road to Success SPM 2021. Bye. Okay, bye. TV KPM perniagaan banyak memberi manfaat kepada kehidupan seharian kita. Banyak ilmu pengetahuan yang kita boleh guna pakai. Contohnya, bab tiga tingkatan empat, penetapan visi, misi dan objektif perniagaan di mana kita boleh membuat perancangan mengikut landasan yang betul dalam perniagaan yang kita ceburi nanti. Jadi, rebutlah peluang untuk belajar perniagaan sebaik-baiknya untuk masa depan yang akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bagi pelajar yang telah memilih subjek perniagaan sebagai subjek elektif SPM, ambillah peluang untuk belajar subjek ini dengan baik. Bergembiralah ketika belajar kerana ilmu yang kamu pelajari bukan setakat untuk peperiksaan. Malah, kamu akan gunakan di dunia sebenar yang penuh dengan cabaran ini. Sama ada kamu sebagai pengguna ataupun sebagai peniaga. Jadi, belajarlah bersungguh-sungguh demi masa depan kamu. Salam sayang dari Utara.